ibtigha'a wajhillahi wa mardatih wa qurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma faqihna fid din wafta' 'alaina futuhan 'arifin waj'al 'amalana khalisatan liwajhikal karim. Rabbana zidna ilman nafi'a warzuqna fahman sahiha ya Rabbana ya Rabban alamin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi wa ulumi mashayikhina fid daraini amin. Mana dah? Jika berkehendak oleh musalli akan kunut nescaya memadai ia atas. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, tengok muka 9. Kata dia, dan ada di sana, yakni di dalam kitab fiqh juga, ha, kalau kita tilik kitab fiqh tu, jumpalah di sana tu. Ada di sana, ada sebut di sana. Ha, ada apa? Ada sebut pendapatan yang berkata ia, yakni pendapatan bagi mereka yang, kena takdir lagi tu. Pendapatan bagi mereka yang berkata ia, ia tu rojok kepada mereka tu lah kita takdir tadi tu. Maknanya, hey, kalau kita buka kitab fiqh, dia kata kita akan jumpa pula di sana tu pendapatan bagi ulama yang berkata ni. Apa kata dia? Jika berkehendak oleh musalli, oleh seorang yang sembahyang, jika berkehendak oleh musalli, oleh orang semaya tu, kehendak gapo, akan kunut, akan baca doa kunut. Ha, tu. Baca doa kunut. Bila nak baca doa kunut, dia kena kait lagi kalau mazhab kita Syafi'i. Baca doa kunut selepas rokok. Ha, kena kata gitu. Sebab mazhab Malik, kunut dia tu belum rokok. Aha, belum rokok, mazhab kita ni lepas pada rokok. Jika berkehendak oleh musalli akan kunut, jadi baca doa kunut selepas rokok. Aha, tu. Lepas tu bila kata kunut, ya ada pula kunut semaya subuh. Tak itu. Ada kunut nazilah. Aha, dah. Ada kunut gapo lagi? Ada kunut witir. Ha, dalam mazhab kita Syafi'i tiga tu kalau kunut. Kunut semaya subuh, sah. Kunut nazilah, kunut kerana bala datang atau tipu atau orang Islam kan? Kita kunut. Dua, atau kunut semaya witir, hak boleh puasa tu. Ayat tiga, situ ya kena kait tu. Baca kunut tu, kunut mana sini? Ya kena umum, takmim pada kunut tu, yakni sama ada kunut subuh atau kunut nazilah. Ha, sama ada, yakni sama ada kunut subuh atau kunut nazilatun nun alih zailam tabula ta marbutah nazilah, kunut nazilah, kunut kerana tipa turun bala adi atak orang Islam, maka sunat kunut. Itu dia kata gitu. Jika dia kata jika berkehendak oleh musalli akan kunut, ada satu pendapat gitu, bila orang tu nak kunut
Dia tahu kata setelah lagi lepas pada rokok ni, teka aktidah ni dia nak kunuh. Haa, dia kira ke tu? Nas caya han jawab jika. Jika nak lagu tu, nas caya memadai iyo. Iyo musalli tu, memadai. Apa memadai sunat lah, yang maknanya, apa dia kata memadai ni? Saya memadai iyo. Haa. Iyo musalli. Maksud memadai, yak ni kak ni. Yak nas caya disunat. Haa gitu. Nas caya disunat. Iyo. Menambah. Pada bacaan i'tidal. Nas caya disunat. Iyo. Menambah pada bacaan i'tidal. Itu maksud memadai. Haa sunat. Kalau dia tu nak kunuk selepas pada tu, nascaya memadai ia, madalah ia musalli tu. Yang ni disunat ia musalli tu tambah pada baca iktidal dia, ya sami'allahu liman hamidah ke. Bila baca iktidal sami'allahu liman hamidah, sunat dia tambah lagi. Ha tu, memadai tu atas takluk kepada memadai. Mada dan tambah tu atas. Min syai'in ba'du. Itu juga. Ha, ya waktik tik tik 2, 3, 4 tu apa? Depan tu tu tambah biasa. Rabbana walakal hamdu. Hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Mil as-samawati wa mil al-ardi. Wa mil ama syi'ta min syai'in ba'du. Ha, sekat tu. Ada satu pendapat. Kalau dia nak kunuk, baca sekat tu je. Baca sekat tu ya. Sebab kunut dia kena panjang pula tadi. Kunut dia doa panjang pula tu. Lah motel dengan doa tu. Ahlus sana iwal majedite dah. Semenek dah tu. Tengah kunut pula. Haa. Malah diri tu. Haa. Tu. Memada ia atas min syain ba'du. Itu juga dia kata. Memada atas min syain ba'du. Itu juga. Apa juga. Seperti pendapat sebelum inilah. Ha, seperti pendapat sebelum ini. Ha, kira mari tu. Habis itu. Ha, baik situ. Maknanya kalau dia nak baca kunuk, baca sekat min syai'in ba'du tu pun pada dah. Ha, lepas tu Allahumma hdini lepas pada tu. Ha, dah ke? Dan jika tiada berkehendak ia akan dia. Dia kata. Dan jika tiada berkehendak ia. Ia musalli. Orang sembahyang tu. Ia tak nak. Ha, tak ada kehendak. Tidak kehendak akan dia. Dia tu rojok kepada kunut tu lah. Akan dia akan membaca kunut. Ha, takde mudab mari seka. Kalau kira kandak akan dia akan baca kunut. Bila dia tak sih baca. Ah, ya gaduh ni. Kalau kunut subuh kok. Dia pakai tinggal lalu nanti nak suyut sahwi tu. Ya boleh ke kunut ni. Ya tak. Ya suyut sahwi ni boleh belaka. Sama ada kita sengaja tinggal kunut. Atau kita terlupa kunut. Ya suyut sunat belaka suyut sahwi. Kita sengaja tu. Ha, kalau sunat kunut subuh. Ha, kalau sekunut subuh. Ha, dah. Lepas tu. Supaya dengan witi. Lepas tu juga. Lepas tu sekunut nazilah. Ha, kita tak baca. Tak baca. Jika tak berkandak. Ia akan dia akan baca kunut. Tak ada nak baca kunut leh. Jawab jika. Nascaya menambah ia. Nascaya sunat. Menambah ia. Ia musalli. Menambah akan semua doa yang tersebut. Dia kata. Tambah semua doa yang sebut mari itu. Mana doa semua yang sebut mari? Tulis itu. Semua doa tu. Yakni menambah ia akan. Yakni menambah ia. Akan. Ahlus sana'i. Wal majdi ila akhirihi. Tambah hak tu. Ha, ahlus sana'i wal majdi. Tambah hak tu lagi. Sebab apa? Sebab kunut tak baca dah. Ha, bergama hak tu ya habis. Sunat baca tambah. Tapi kalau nak baca kunut, tak apa dah. Sunat baca sekat min syai'in ba'du tu je. Ada satu pendapat tu.
Dia kata semua doa yang tersebut itu. Tu yawak rakam tiga tu dia kata rojek mu tengoklah dia kata di Asy-Syarqawi al-Tahrir juzuk 1 muka 205. Mu tengoklah dalam kitab tu. Tu. Tapi kalau kita tengok dalam kitab tu sakning tu jadi ibarat tak serupa ning ya ambil mafhum ya. Ya ambil mafhum ya. Tak ingat saya tadi saya tengok dia kata ana wa mahallu tilka wa mahallu ziyadati zalik illam yuridil kunuta dalam itu sakni. Wa illa ya kata gitu dah tadi. Illam yuridil kunuta wa illa apa dah sakni? Dalam tu muka boleh teng-teng hok musa netok ni kita tobok ni sekoh. Muka tu terbuka tengok balik-balik ha jumpa. Ibarat itulah lebih kurang. Tu kena pandai juga pelaga-pelaga kadang-kadang ada kita ni kita tengok semata kita jawi ni ia teralih maksud. Musa netok tu betul dah tapi ibarat dia tu bawa kita tu pasal salah. Dia tak salah lek musanai kerana dia terjemah betul dah cuma tulis dia tu cakap pe dia tu buat kita salah. Salah pe. Maka kalau tak kembali pelaga dengan hak arah asalnya juga. Kalau dia salah pak kita. Nanti kena pandai juga tu. Duk dalam ni kena boleh pandai tengok kita arah dah. Tu. Boleh. Tengok tu boleh tengok, boleh baca. Baca tu boleh baca, boleh faham. Gitu. Ada tengok, kalau ada tengok semua, tak boleh baca je. Kalau ada baca semua, tapi tak faham. Terus jenis. Nak faham. Boleh faham kita Arab. Lagi, kata Musannaf Rahimahullah. Dan lagi, kata dia, lagi di sunat. Tambah lagi tu. Dan lagi di sunat. Maksud di sunat ni kena kait di sisi mazhab kita Syafi'i lah. Mazhab lain tu kok mana tu kau kira tu kok mazhab demon tu kita kira mazhab kita dulu. Kalau tu hepanya umur ha ngaji hok mazhab lain kata nanti ya. Hok mazhab sendiri pun tak dia nak pikul. Tu. Anda ingat lalu ingat masalah apa dia Syekh Imam apa Syekh Ramadan Al-Buti almarhum Syekh Ramadan Al-Buti rahimahullah ta'ala dah. Ada Wahabi, seorang Wahabi tu ceritanya. Masuk jumpa dia. Masuk jumpa tu. Dia sebutlah kitab dia tu. Sebutlah kitab dia apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kitab apa Al-Madhhabiyah. Ada kitab tu. Tu. Lepas tu dia tanya nak masalah dia. Dia kata insya Allah cara Ramadan tanya. Eh, mung duk dakwa kata kena turut sunnah Nabi belaka, turut hadis belaka. Dan Nabi buat lagu tu kena baca belaka, kena buat semua. Kalau itu amma nak tanya, ya kata amma nak tanya sikit. Demo duk baca learning qira'ah, demo duk baca qira'ah apa? Ha tu. Demo duk baca riwayat siapa? Lepas tu ya tu kata amma ni duk baca turut qira'ah hafaz. Riwayat hafaz. Hak kita dah baca ni lah. Hafaz tu. Lepas tu Isyai Ramadan kata. Eh. Pagana mu tak baca riwayat lain kata. Semua riwayat kira'ah yang tujuh tu datang dari Nabi semua. Dan ada riwayat, ada hadis semua. Duk baca lagu tu. Kalau mu nak tuhu hadis belakang. Kira'ah ada hadis semua. Mu kena baca habis lah tujuh kira'ah tu. Kenapa duk hafaz sajanya? Tu. Lepas tu dia kata. Amma rasa sedap hafah. Sedap baca ikut hafah. Dia kata, apa gana cara benda-benda? Apa? Gana hot line pun ada Nabi juga. Apa dia kata gana? Dia kata, nampak gana tak ada nak ngaji hot line. Tak ada nak ngaji. Hot hafah saja. Yo. Tu pun bawa nak habis. Dia kata. Lepas tu cara benda kata, supaya tu lah juga. Mung duk paksa we orang turut berlaku tiap-tiap mazhab tu lah. Padahal tiap-tiap mazhab tu je dah tiap ada ambil hadis daripada Nabi berlaku. Lepas tu mung duk paksa we orang turut hadis Nabi berlaku tu. Bukan duk dek. Demo orang kampung ni. Hak mazhab Syafi'i so tu pun tak nak habis nak mengaji lagi.
Pada duk paksa bagi orang duk keturuk hadir belakang tu kak. Tak selera habis. Mung sendiri tak turuk habis. Jadi kena ke dia wah. Kita Syafiq ni sendiri tu tak ada nak pikul. Lepas tu nak pergi capur mazhab tu mazhab ni. Syafiq ni pun duk tukar takir. Pada mahu reti pak mazhab tak apalah reti pak mazhab. Kita reti tak pergi mazhab kita so. Tak reti lagi masalah ya. Kata Musannif rahimahullah ta'ala dan lagi di sunat. Yang ni di sisi mazhab kita Syafi'i. Sunat tu bila sebut di sunat kau dulu nak tulis tadi ni. Dan lagi di sunat bagi tu imam kata dia. Dan makmum. Sunat bagi imam dan bagi makmum. Sunat gapo tu imam baik makmum baik disunat akan menyaring. Ini kalau baca betul-betul nak selerok ni. Sunat bagi imam dan makmum, sunat akan menyaring. Apa menyaring? Apa? Suara derah, angkat suara deh. Menyaring-menyaring ni bersuara derah. Baca derah. Kita kata angkat derah, angkat suara. Jadi sunat bagi ibadah makmum suat suara derah. Menyaring dengan ucap sami'allahu liman hamidah. Sami'allahu liman hamidah. Masalah imam tak ada masalah lah. Kita dah dengar sama tu imam macam dia. Sami'allahu liman hamidah. Paling makmum ni surat sunat wak berderah juga eh. Lamul gagal sejai. Wa'alim sami'allahu liman hamidah. Makmum pun sami'allahu liman hamidah. Berlaku. Bukan sunat lagu tu. Pakai anak kita oyak lagu tu ni. Sunat bagi imam dan makmum akan menyaring. Maksud dengan makmum di sini. Makmum yang mubalir. Kait. Kait tu mesti kena kait. Yang mubalik baca betul mubalik ballagha yuballighu tabligh mubalik mim ba lam ghin mubalik geti mubalik deh hok dok baca derah pula kan kerana takut orang belakang tak dengar tu email tu email sokop dok oh mubalik dok tengah-tengah sah tengah-tengah sejid nanti takbir pula ani Allahu akbar Allahu akbar kalau dalam masjid Mekah tu kau dengar dalam masjid Haram kau dengar Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita gaduh-gaduh kita turut mubalik tu. Hai dah, jangan turut tu imeh. Tu imeh bat kita bat. Mubalik tak bat lagi pun kok iyo. Ni duk nanti sudah mubalik bat juga baru kita nak mula kek. Hai jangan. Okey kita turut mubalik, turut tu imeh. Ada tukar-tukar nanti mubalik tu. Allahu Akbar. Dah. Tu jaga. Ya galik yang membalik tu pula. Ya Allah liman hamidah Rabbana lakal hamdu. Dia masih harai kak. Biasa dia ngacak. Masih harai ni biasa. Pas main banyak ha, tiap-tiap waktu semain banyak. Dan masjid haram. Lepas subuh semain banyak. Lepas zuhur semain banyak. Lepas ngorit semain banyak. Tiap-tiap waktu. Salat alal ambat. Oh, mari dah. Pakat semaya. Penuh. Orang mati semua. Ada Mekah. Pada mari tanah di. Di makla tu. Di kubur makla dekat cium. InsyaAllah kita pergi sana tu kak. InsyaAllah lah. Dah. Azat-azat insyaAllah. Bagi niat tuan-tuan. Bagi niat. InsyaAllah boleh Syakban ni kita awak rekan ni. Tu. Hipung-hipung duit sekut sehari boleh dah lah ni. Boleh dah. Tak apa satu kita akan pergi. Jumlah duit banyak mana kita nak tentu sekali lagi. Tapi sikit sangat kalau kita pergi sendiri ni mudah ya. Awak mama caya sedap pun kita hidup makan mudah-mudah. Bukan kata duit hidup makan. Awak bisa ziarah sebulan. Penuh. Duk azal lagu tu. Katok 15 Syakban kita pergi. Ya no. Gana? Maya. Maya. Tapi tak ada lah. Penuh. Semaya, semaya. Tak semaya, tak semaya. Saya.
Sebab tu orang tua-tua belajar semuanya banyak. Belum nak pergi Mekah tu. Boleh pahala katik. Tolong semuanya banyak. Ni kalau dia tak erti tak tahu dia mahu buat gapo. Saya juga duduk kaca gidah ke Mekah. Haa, tu penuh. Banyak bukan seorang. 5-7. 10 kadang-kadang. Mari grup. Lepas tu imek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambuat je lah dah tu. Mari dah tu penuh. Tu Madinah pun sepatu juga. Tapi Madinah kadang-kadang ada selit. Maknanya waktu ni tak ada. Dua waktu sekali yang ke Madinah. Lalu Mekah hari-hari. Capur. Oh, tak ada dah. Kalau di kubur maklah tu duk gali hari-hari. Oh, esok nampak pok gali pula. Payo gali siap banyak bila hancur je gali pula ambil tulai tu kita tahu tu. Ambil tu lagi kamu di luar tu. Luar Mekah dia ada tempat dia. Lepas tu tanah tu boleh buat wala tanah pula. Wa ma'ala. Kalau mayat tak hancur pakai kamu kelik. Banyak juga kubur ulama-ulama. Kalau gali sekali tak hancur kamu lah. Kalau gali sekali tak hancur lagi banyak para masyayikh syekh-syekh apa. Bapa sing surat memang tedak tak hancur juga. Syekh Alawi, Syekh Nawawi Bantan, banyak lagi ulama. Gali-gali duk molek lagi banyak. Gali pula, apa molek lagi. Pakai 2 3 4 kali pakai tak kali dah pakai tetak situ tak kali lah. Gitu. Kalau di kubur Syubaikah orang tua ada cerita, darah-darah. Darah tak lagi. Duk situ yakin dah kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Pada waktu ya inna fi dzalika laayatil liulil albab. Dah dah. Habis itu. Amale mo dah dah. Kita ni tak ada dua hari busuk bang. Ha. Tak ada sehari dah mula nak busuk dah banyak kita. Apo? Duk tak kena betul. Oh. Habis. Kata musanneh nak gigot lain. Jadi dia kata ucap sami Allahu liman. Sini kena tahu makmum yang mubalik bang weh. Balik dah. Dia tulis kat situ. Dak. Tak kena ngatuk pula ya. Pasal bangi, tak bangi tengok. Ha tulis situ di sunat bagi imam dan makmum tu. Tulis situ si sunat. Ya masalahnya sunat ni. Dua kali sunat. Sunat baca sami Allah dah. Sunat pula. Ha, tulis itu sikit. Yakni. Disunat bagi imam. Dan makmum. Dan mungfarid. Mungfarid ni maklum dah kita semua orang semaya sore. Okay? Sunat bagi imam dan makmum dan mungfarid. Membaca. Sami Allahu liman hamidah. Ha, itu. Membaca sami Allahu liman hamidah. Ha tu, ha tu so. Sunat tok imam dan tok makmum. Botok atik ke makmum. Tok imam dan tok makmum. Dua-dua tu tu sunat dan mufari orang semaya sore. Sunat baca sami Allahu liman hamidah. Dan sunat pula tambah lagi. Dan sunat pula bagi imam dan makmum yang mubalig. Dan sunat pula bagi imam dan makmum yang mubalig itu menyaring suara dengan mengucap itu. Mengucap itu maknanya mengucap sami Allah itulah. Mengucap sami Allah tu dalam kitab Arab panggil tasmi'. Tasmi' tu mengucap sami Allah dah. Dah. Habis itu. Adapun hanya di makhluk untuk imam makmum ni. Tak ni masalah. Makmum imam semaya sore ke jemaah ke. Sunat baca belakang. Sami Allahu liman hamidah. Maksudnya sunat hai'ah. Lepas tu. Lepas tu sunat sekali lagi. Untuk imam dan makmum hak mubalik tu. Sunat baca derah. Betul sami Allah tak ni tu. Ya tadi tu imam sami Allahu liman hamidah. Makmum pun sami Allahu liman hamidah. Kita molek baik juga.
Kita je nak jadi mubalik atik kita. Tapi tak reti mazhab kita. Duk tiru Mekah. Mekah tu, bila tu imam sami Allahu liman hamidah. Makmum kata, mubalik kata ina. Mubalik kata ina. Rabbana walakal ham. Tu mazhab demo. Mazhab kita Syafi'i mubalik pun kena kata sami Allahu liman hamidah. Baik tu dah. Ha, ni tiru Mekah. Nak jadi buat suara tu Mekah dah. Rabbana walakal hamd. Ha, kita tengok kitab Bajuri. Imam Bajuri kritik kata, orang ni, orang kita ni jahil. Orang jahil sekarang maknanya, orang jahil ni dia tak reti. Dia tak reti mazhab sendiri. Ha, tu. Ayaga tu subhanallahu liman hamidah nak baca tak? Oh, wak tak nak jadi mubalik sangat ke baca? Subhanallahu liman hamidah. Ni tu email kadang-kadang hok nak jadi mubalik pun kacau nak jadi mubalik. Padahal makmum 45 sah ya. Dari sejak tu dengar habis suara tu email. Dengar habis tu email Allahu akbar takbir tu makmum dengar dah mubalik nak kacau nak mubalik lagi. Dia perasa kata orang tak dengar. Faham dengar dah. Patut email. Bila dia dengar dah. Mubalik. Dia dengar mubalik tu. Baca. Lek ya pun. Wak selur suara pula. Wah, saat ni tak biar molek dah. Allahu Akbar. Bila mubalik tu pun. Allahu Akbar. Ha, mubalik dah pun. Tak email pun. Wak itu dah lah. Wak demik lah. Allahu Akbar. Supaya nak buka jalan bila malik tu buat hijau. Allah. Apa pasal cari jalan nak jadi batas maya berlaku. Tuduk diri tak mau. Tengok tu. Kata dia. Perasa tu. Aduh macam-macam. Kita takut kena tak kita. Jalah kita. Dan lagi disenap bagi makmu. Oh, saning kata Aina. Dan tidak ada pun. Awak tamu. Adapun makmum yang bukan mubalik, awak kita. Adapun makmum yang bukan mubalik, sebab kita biasa makmum bukan mubalik ni, maka tidak sunat baginya, maka tidak sunat baginya menyaring suaranya. Tidak sunat baginya menyaring suaranya. Malaikan pada bacaan amin serta imam. Malaikan pada bacaan amin serta imam. Dan bacaan amin. Dan bacaan amin ketika imam baca kunut. Tu je. Makmum boleh baca derah. Masalah tak boleh. Makmum tak dibenar baca derah. Amin. Sekali dengan tu imeh. Waladhalin. Amin. Amin tu boleh derah. Sekali dengan tu imeh. Dan satu je hok boleh muafakat dengan tu imeh. Lain tu makmum kena ikut imam. Masalah amin je. Hak dibenarkan mu sekali untuk imam. Masalah lain tak leh. Mu kena duduk turut belakang dia. Tu. Lepas tu amin tika mana lagi? Amin tika kunu. Allahumma ahdina fi man hadai. Amin. Wa'afina fi man afai. Amin. Ha, tak apa. Tika tu. Boleh derah. Masalah lain tak leh. Ni derah. Allah. At-tahiyyatul mubarakatuh sawtu. Pak sebarih tu. Dengar habis ya seorang. Makmum. Asyhadu an la ilaha illallah. Allah apa. Da'ah. Ha, jadi makruh dah. Ha, jaga tu. Jaga. Satu je makmum. Pak baca kunut yang terbagi tiga lah. Kunut subuh pun amin. Kunut witir pun amin. Kunut nazilah pun amin. Hanya tiga lah situ. Kunut. Saja. Allah Akbar. Lepas tu amin tu.
Kau tu boleh buka tu email buka peluang we tegur dia. Hang tak apa. Hang tu boleh baca dia. Tu email lekat. Ha, selagi tu email lekat ayat tu. Payo buka peluang, ya buka file dang. Ya buka file kiau. We kita tegur. Kalau tu email tak buka jangan tegur, tak leh juga. Ni tegur dah tu email lekat ayat kita pok lalu dah. Tunjuk panah kita. Aha tu. Iza jaa nasrullah misalnya. Iza jaa nasrullahi wal fath. Iza jaa nasrullah. Iza jaa nasrullahi. Tok Imin kata. Tok Imin duduk dia. Kita pun. Iza jaa nasrullahi wal fath. Haa tegah lalu. Tak boleh lagi tu. You tak buka api mijah lagi. Kita tegah. Kalau Tok Imin duduk dia. Tak boleh kita tegah lagi. Tak boleh kita sambung lagi. Malaikat tu email ulai. Kuno semula. Iza jaa nasrullahi. Iza jaa nasrullahi. Bawalah kita. Iza jaa nasrullahi wal fat. Kalau dia iza jaa nasrullah. Ye, tak ingat tu. Kita jangan tak sambung. Kalau tak dibuka Friday Fakir lagi. Ada cara. Ni panah-panah kawan reti ayat tu. Bawa boleh duk ngapa. Ha, selalu. Tak leh. Ha, teka tu je boleh kita suara derah sikit. Betul dah. Ayat kau tu. Dia hawa kena ayat kawan ingat. Ha, lalu. Habis itu. Kata Musannab Rahimahullahu Ta'ala. Habis kat tu dah. Ha, tu je hak diberi. Ya, diberi ke uzurai. Bukan muka uzurai. Dibenarkan makmum tu baca dirah. Sekat tu je. Lain pada tu tak boleh kena baca sir. Kena baca koh. Kena baca perlahan. Habis itu. Dan segala takbir. Atop kepada. Sami Allahu liman hamidah tu. Atop situ. Atop kepada sami Allah. Takdir kalamnya. Dan disunat. Lagi disunat bagi imam dan makmum yang mubalik saat ni tu. Menyaring dengan ucap segala takbir. Ha tu. Boleh juga. Tu imam dan mubalik saat ni pederah suara membaca segala takbir. Maksud takbir yang ni takbir pindah rukun. Takbir pindah rukun itulah tu orang panggil takbir intiqalat. Segala takbir hak pindah rukun. Takbir hak duk antara rukun. Nak pindah satu rukun ke satu rukun kena takbir ke? Ha, tu panggil takbir pindah rukun. Lepas tu masuk kata lah takbir tun ihram pun. Tapi di sini musana tak ada sebut lah. Pakai sok tu memadau. Segala takbir pindah rukun. Ha, tu. Tu imeh. Nak rokok. Allahu Akbar. Mubalik pun. Allahu Akbar. Ya. Apa tak ada? Sami'allahu liman hamidah. Sami'allahu liman hamidah. Sujud. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dia tarik dah. Ada panjang tak sudah. Itu iman nak bangun pun tak ada. Itu iman nak bangun pada sujud pertama tu. Tak gamut nak bangun. Moga balik tak tarik panjang. Dia tak suruh lagi. Allahu Akbar. Itu iman nak jalan nak bangun. Tak ada bangun. Letih kot dah. Moga balik nak panah-panah kot. Kata lagi. Segala takbir. Sebab apa disunat supaya. Supaya ni ilat ni. Ilat pada apa? Ilat pada disunat. Tu dia. Ilat pada disunat. Sebab apa disunat kena menyaringkan suara. Kena baca derah waktu. Tu. Supaya mendengar. Supaya boleh dengar. Tu. Dan mengetahui. Dan boleh tahu. Supaya dapat dengar. Dan boleh tahu oleh sekalian makmum tu. Senak we makmum boleh dengar. Nak we makmum boleh tahu. Sebab makmum ni dia bukan duk ngitar tu imeh. Dia duk ngitar ke tempat sujud dia. No. Lingolik dia yang nanti nak dengar suara imeh ya. Tu imeh rokok, tu imeh sujud. Nampak tu dah? Oh, kalau lebih lagi hok belakang-belakang sah lakang. Bukan duk ngitar tu imeh tengok tu imeh dah lah. Ha dah. Maka dengar supaya dapat dengar dan mengetahui oleh sekalian makmum. Tahu gapo, dengar gapo. Akan tu nampaknya makmum gapo ni. Makmum bagi mengetahui lah.
Sebab tak ada mampu bagi mendengar tak. Mendengar dia tak dengar masalah intiqan. Pinoh dia tak dengar. Dia tahu ya. Dan mengetahui oleh sekalian makmum, tahu akan intiqad, akan ada dua ekor tu, ambil waktu baik seekor. Jadi tahu oleh makmum tu akan intiqad. Apa intiqad? Dan berpindah oleh imam tu, atau tafsir pada intiqad. Atau makna tu, dia dah tafsir dah tu. Supaya dapat tahu oleh sekalian makmum akan intiqad, ini dan berpindah oleh imam. Pindah oleh imam, pindah kepada satu-satu rukun tu lah. Pindah kepada satu-satu rukun. Eh, makmum boleh tahu kata imam pindah dah wey. Itu imam pun kau dah. Oh. Aha, dah. Aduh, supaya kita kata semaya lebala ni, baca dia sikit. Supaya masa Allah takbir intiqalat. Walaupun kita ada satu, dua, tiga, tahu dah babur dah wirik. Babur dah wirik yang berderah berdoa. Lama, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamdah. Cacuk bih datuk tu. Datuk tu pun duduk tak duduk dengan mana dah. Ha, cacuk bih. Kita baca sekadar, bergerak sekadar yo orang belakang tahu pada dah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Lip belakang tu bobo gari tak apa dah. Ha, ni senyap dik. Tak tahu kata gua mana pakai tukar bih. Allahu Akbar. Al-Qadadak tukar Allahu Akbar. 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 Oh, ni untuk email tak ada kata poh. Ni bangun dah. Tukar Allahu Akbar. Payahlah kok. Ha, usaha sikit. Hidup dia takut orang tahu kata dia tu jadi untuk email. Padahal orang cuik dia dah. Takut orang pakat paling tengok kata ni tu email weh. Jadi malu pula dah. Sebab tu dia buat senyap-senyap. Jadi warak tak nak cara berlaku tu. Akan intiqad berpindah oleh imam, dia kata dia. Tetapi, tapi ke mana pula? Istidrak pada sunat menyaring dah. Istidrak pada sunat menyaring. Dia kata, sungguh pun, mari istidrak ni. Sungguh pun sunat bagi imam dan makmum mubalik tu menyaringkan ucap pesami Allah. Dan segala takbir-takbir intiqalat, sungguh pun begitu. Tetapi, sungguh pun menyaring tu sunat, tetapi adalah menyaring itu dengan syarat niat zikir juga. Enggak, hak ni. Kalau tak reti, reti tu baik duduk dia. Apa pula? Kalau tak reti. Ni. Tetapi adalah menyaring itu. Menyaring itu, menyaring apa? Yakni menyaring oleh imam dan makmum membalik akan ucapan itu tu. Menyaring itu, yakni menyaring oleh imam. Nampak kita? Menyaring oleh imam dan makmum yang mubalik. Menyaring oleh imam dan makmum yang mubalik akan ucapan itu. Tu menyaring saat ni tu syarat lagi. Jaga tu ni orang kita kadang-kadang tak amat di sini. Dia kata kan? Dia kata tetapi adalah menyaring saat ni tu baca pederah suara tadi tu dengan syarat tu khabar. Khabar bagi adalah. Tetapi adalah menyaring tu dengan, yakni sah ia dengan, atau hasil ia dengan, boleh kata gitu. Hasillah ia menyaring, hasil pahala menyaring, dan sah menyaring tu dengan syarat. Syarat pula, nak sah kan. Kita baca lagu tu, tu syarat. Syarat ialah kita niat zikir juga. Ida paklin bayan. Dengan syarat yang ialah niat. Syaratnya kena niat. Niat oleh mereka itulah. Mereka tiga-tiga, dua-dua mereka tadi tu. Dengan syarat niat oleh mereka, niat akan zikir juga. Kena niat zikir. Suara tu derah lagi. Tapi hati tu niat zikir. Allahu Akbar, niat zikir. Sami'allahu liman hamidah, niat zikrullah. Allahu Akbar, niat zikir. Kerana semua tu zikrullah belakang kan? Sunat lek dia tu baca sedara dia lah. Tapi lek dia kena niat zikir.
Bila niat zikir, lek dia tu sah boleh pahala sunat menyaring saat itu. Faham tak? Kalau dia tak niat zikir, gini niat menggolai, tengok tu pula dah. Lagi. Atau, atau kepada niat zikir juga. Atau niat, atau niat, niat. Dua kali juga. Atau niat, niat. Tak boleh kena, tak kena. Sebab niat dia tak berhajat kepada niat lagi. Bukan niat akan niat. Niat tu ambil so ya. Kalau niat berhajat kepada niat pula, dia tersansur pula. Mustahil. Tak sudah, tak tahu duduk hujung mana. Ha, tu sebab tu, you kena ambil bulat tu besok. Atau niat akan zikir. Atau niat zikir, serta mendengar dan memberitahu. Tak apa juga. Atau niat akan zikir. Niat zikir. Serta niat mendengar. Memberi dengar. Wakwi orang dengar. Dan memberitahu. I'lam. Niat i'lam. Niat wi dengar. Niat wi tahu. Yang ini memberitahu. Yang ini kepada makmum. Niat wi tahu ke makmum. Apa yang itu dah? Niat zikir. Lepas tu nak wi makmum tahu. Ha, tak apa kalau bergomor dua tu. Kapur dua tu tak apa. Kaca dua tak apa. Ha, tu ni golik ke mubalik tu nak jadi nak jatuh. Mubalik tu tujuan dia nak wisapa ke orang, tapi dia sendiri tu gini wei orang tahu. Ni wei orang dengar. So, batas maya. Kena jaga bagi niat dia kosak kena kosak. Zikir dan wei tahu ke orang. Tak apa kalau wei kapuh dua tu. Atau kosak zikir saja. Tak apa ke? Tu beda. Oh, ni saja. Niat zikir serta mendengar dan memberitahu. Lepas tu dia tak royak dah ni, kita kena tulis tambah ni. Masalah kalau niat, niat we dengar saja apa nak jadi. Tak ada royak. Lepas tu, kalau tak niat apa-apa, apa nak jadi. Tu juga. Kena tulis situ. Niat zikir saat ni tu, buat gini. Niat zikir tu, adapun jika diniat, adapun jika diniat memberitahu dan memberi dengar sahaja. Adapun jika diniat memberitahu dan memberi dengar sahaja atau tidak qasad apa-apa. Atau tidak qasad apa-apa. Maka batal sembahyangnya. Maka batal sembahyangnya. Allahu Akbar. Ning pek dak orang mengaji. Ning pek dak orang mengaji. Buat gapo pun dengan tahu ni ya labo semata dah. Jangan pelekeh kita duk ngaji ponok pun yang ni. Macam makan kijap po emang kata. Mak ponok ah. Hak duk pelekeh cuba tanya masalah ni. Teka duk sami Allahu liman hamidah muniat gapo. Dia kata, ha niat we orang dengar. Ha. Tu suara. Ha habis itu. Allah. Ngaji. Ni mujur kita jauh ya nak ambil hak arak-arak mari tolong-tolong kita ni nanti bertemu hak arak sedih. Habis situ. Adapun kalau tak niat gapo-gapo pun batal juga. Orang panggil itlak. Tak niat kosa apa-apa. Sami Allahu liman hamida. Jadi turuk mulut. Maknanya mulut tu yang tubik sendiri. Siapa tepat baiat dia. Sami Allahu liman hamida. Siapa tepat Allahu akbar tabiat ayo bawa pergi mulut bawa kita niat kau sak popo ni nak kau sak dengar apa dak zikir pun dak batal juga. Ha jaga niat zikir, niat zikir sini, niat zikir susu tak leh kak niat zikir capur dengan niat we tahu. Jangan tinggal niat zikir tu. Terus
Sebab kalau tak niat zikir tu nak jadi kalam yang ajnabi saja. Kalam lain pula. Habis itu. Kata dia rahimahullah ta'ala. Adapun ucap Rabbana walakal hamdu itu. Adapun bermula mengucap akan Rabbana walakal hamdu. Kita baca Rabbana walakal hamdu ataupun beberapa riwayat lagi lah. Allahumma Rabbana walakal hamdu. Allahu Rabbana lakal hamdu. Macam-macam lah. Adapun kita ucap Rabbana walakal hamdu tu. Dan ahlas sana'i wal majdi. Atau pada apa? Atau pada Rabbana. Tak ada khobar lagi tu. Ucap tu muktada. Khobar hidup mana? Adapun bermula mengucap akan Rabbana walakal hamdu. Dan mengucap akan ahlas sana'i wal majdi. Tik, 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 tik ila akhirihi. Ingat doa. Ahlas sana'i wal majdi. Lepas tu. Ahakku ma qala al-abdu. Ahakku ma qala laka al-abdu. Wa kulluna laka wa kulluna laka abdun. La mani alim atuita tu. Sampai akhir. Tu. Baca tu dan segala tasbih raka atop kepada Rabbana walakal hamdu juga atop sana juga. Maksudnya ada pun mengucapkan segala tasbih raka. Tasbih raka ni apa? Yang ni subhana rob. Rob apa ming? Sia. Ingat tak? So tasbih raka Rokok pun nak baca apa? Royak? Ni nanti nak sakit kepala ni? Teka rokok baca tasbih gapo? Hai? Hai? Cepu? Ha? Teka rokok mau baca apa? Hei. Teka rokok mau baca apa? Dah mau baca apa? Kau kena dekat dah sepuk. Apa? Tu orang panggil Subhana Rabbiyal Azim. Satu riwayat ada riwayat tamu bihamdih mari. Dua riwayat lah tu kalau baca luar tu tu. Subhana Rabbil Azim. Lama wa bihamdi. Tu. Hak Bukhari Muslim tu Subhana Rabbil Azim je. Ada riwayat lain mari bihamdi. Tu dah. Baca Subhana Rabbil Azim wa bihamdi. Subhana Rabbil Azim wa bihamdi. Hak tu tasbih rokok. Dan sujud atau pada rokok. Tasbih segala sujud. Tasbih sujud. Tasbih sujud juga apa? Dia wayak dah wayak habis lalu. Sujud ni macam apa macam mana? Tak apa lah tu. Tak lalu dah cikgu tadika demo tu. Apa ni? Adapun ucap Rabbana walakal hamdu dan ucap ahlas sana'i wal majdi dan ucap segala tasbih subhana rabbil azim subhana rabbil a'la tu mako jawab adapun maduk situ. Baca hok tak ni, dua tiga tu. Maka bahwasanya nyo mengucap tadi tu. Ucap semua tu. Tu. Baca semua dua tiga empat tu. Memperlahankan. Jadi sunat memperlahankan. Dengan dia. Dengan ucap itu. Dengan ucap Rabbana ila akhir itu. Ucap yang tersebut tu lah. Ucapan yang tersebut. Sunat kita. Baca kohoy. Tu. Rabbana walakal hamd. Alas sana'i wal majdi. Subhana rabbil azim. Subhana rabbil a'la. Sunat baca kohojo. Memperlahan tu siapa? Oleh imam. Pak yang bagi memperlahan. Sunat memperlahan. Sunat baca koho. Oleh makmum. Imam sendiri. Dan makmum. Tu. Makmum. Sama ada makmum yang mubalik. Tak mubalik. Masuk belakang. Dan makmum. Hak ni kena baca koho. Dan mungfarid. Orang sembahyang seorang diri dah. Orang sembahyang seorang pun kena baca koho. Rabbana walakal hamdu. Subhana rabbil azim. Subhana rabbil a'la bihamdi. Hak ni sunat baca koho belakang.
Makmu email tak kira. Sama ya. Itu dah. Habis itu. Dan bermula yang dimakian itu. Nak lopak ke mazhab lain sikit. Dan bermula yang dimakian itu. Dimakian mana? Dimakian itu disunat imam dan mubalik. Tu dimakian itu lah. Dimakian itu disunat imam. Kita buat rengkah-rengkah. Padahal dia boleh rojok ke atas tu. Cuma kita tulis rengkah-rengkah gitu ya. Dan bermula yang dimakian itu disunat imam dan mubalik menyaringkan sami'allahu liman hamidah. Menyaringkan sami'allahu liman hamidah. Dan perlahan Rabbana walakal hamd. Kesimpulan mari. Kesimpulan dekat situ. Tu dia. Oi, ku 10 dah. Tak depo dah. Dia kata, bermula yang dimakian itu tu, hok kata sunat imam dan mubalik baca deras sami Allahu liman hamidah dan baca qul rabbana walakal hamdu. Hok tu ialah khabar menyalahi ia yang dimakian. Menyalahi tak serupa ia yang dimakian. Menyalahi bagi yakni akan Imam Malik. Menyalahi akan pendapat Imam Malik. Dia kena buat gitu muafakat. Menyalahi akan pendapat bagi Imam Malik. Hok mazhab kita Syafi'i ni jadi menyalahilah akan mazhab Imam Malik. Tak serupa betul ni. Betul ni tak serupa. Hok kita gapo? Sunat tu imam baca deras sami Allah. Lepas tu baca Rabbana tu koho. Nampak tu dah. Mazhab Malik mako tafrek menyalahi, bagi tafrek berkhilaf. Mako tu mako tafrek pada menyalahi tu. Orang panggil tafrek pada berkhilaf. Kok mana tak serupa? Mako adalah di sisinya, di sisi Imam Malik itu, di sisi Imam Malik tu. Turut mazhab dia. Di sisinya, di sisi Imam Malik tu, menyaring oleh imam dengan ucap sami Allahu liman hamidah. Menyaring, yang ni disunat menyaring, buat gitu. Maka di sisi Imam Malik tu, disunat menyaring oleh imam. Menyaring, tu imam je, disunat menyaring. Menyaring, baca derah dengan ucap sami Allahu liman hamidah. Lek tu imam ya sami Allahu liman hamidah. Patu lek makmum mubalik tu buat lagu mana? Dan menyaring oleh makmum mubalik dengan ucap Rabbana walakal hamd. Tu. Dan atau kepada menyaring. Dan menyaring ini dan disunat menyaring oleh makmum mubalik. Ini dalil kata makmum tu makmum mubalik hak tahan. Dan menyaring oleh makmum mubalik dengan ucap Rabbana walakal hamdu. Faham tak? Jadi mazhab Malik tu ime aja sami Allahu liman hamidah. Makmum mubalik tak kena kata sami Allahu liman hamidah dah. Faham tak? Mazhab kita makmum pun sami Allahu liman hamidah juga. Lepas tu Rabbana walakal hamdu masing-masing baca qul. So, imam pun Rabbana walakal hamd. Makmum pun Rabbana walakal hamd. Faham tu dah? Mazhab Malik, tu imam je sami Allahu liman hamidah. Lek makmum, Rabbana walakal hamd. Makmum balik. Baca derah di Rabbana walakal hamd. Nampak tu dah? Jadi beza di situ. Akopak je kita tengok lah. Majmuk lah, subulus salam lah, i'anatul talibi lah, al-bajuri lah, 2, 3, 4. Kita tengok. Ya buat muka siap-siap. Beli kitabnya. Beli kitab. Ada duit, beli kitab. Lain masa muda ni, dia ada bini apa sibuk, tak beli dah. Duit nak lah ke anak pula, pergi kalah 20 kot sehari. Tak ada nak kira nak beli kitab dah. Tekan nak boleh hipung-hipung lah. Belilah. Sebelum tidak dah.
Dah. Faragaka qabla syughlika, Nabi kata. Rebutkanlah masa luangmu sebelum sibukmu. Kau munduk luang molek ni, merebut molek buat. Sebelum musibuk pula tu, kamu tak ada lah. Dah. Habis itu. Dok Azai kata gini, Azai kata bulan makhluk ni kalau kita perhabis kitab ni lagu mana? Bulan makhluk ni. Kita perhabis kitab ni dengan kitab Nurul Anwar tu. Pakai perhabis tu, bila kita buka tu boleh mula kitab lain. Sekali dengan balas sudah tu boleh tak jadual lain pula. Dia kuasa nak minta tolong lah kalau orang ada tu dalam bulan makhluk ni usaha pakai buat. Pupuk kita belalui mengaji katik wak katik kalau sudah lebih kurang lah dalam 90% pun tak apa dah, 80% pun boleh guna dah. Dah masuk bulan makhluk tu, buka pak tu boleh, boleh kita mengaji mula sedap sikit. Tu kena pakat-pakat pula benda ni, tak ada ayah mana dah, hak dia ada tu sikit-sikit dah, ya tak sabar kena hak payah-payah tu lepas-lepas dah. Ada hak tak ada ayah mana dah. Nacang dah. Nacang sampai. Nacang belakang lah ni. Anah pun jadi nacang. Tu. Marah dulu. Anah. Kalau kita pakat niat amal jariah kita. Kalau kita tak ada sikit lagi pun orang lain duduk ngaji situ. Duduk ngajar situ berkekal lagi. Selama yang di tanah wakah situ pun berkekal sampai kiamat. Gitu. Sekat tu dulu nampak dah. Kemudian kata Hanafiyah, Allah buat sikit sangat. Sikit. Hanafiyah, Hanafiyah, mazhab Hanafi pula ni beza sikit. Lepas tu Malikiyah sikit situ. Hanabilah. Ada tiga mazhab lagi. Tak apa lah, we kerti mazhab Syafi'i kita tu hingga dah. Mazhab lain tu kita tahu pelarang jalan. Allah Subhanahu wa taala a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa'u qalbi billahi syai'un wa 'amalin la yuf'alu wa ilayhi yusajjabu. Nas'aluka 'ilman nafi'an rizqan thayyiban wa 'amalan thayyiban. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbana اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى